Perlawanan suku akhir pertama bola sepak piala Malaysia di Stadium Shah Alam Selangor malam tadi dikejutkan dengan dua insiden. Satu membabitkan kematian seorang penyokong Kelantan, manakala satu lagi berlaku kekecohan akibat provokasi. Kejadian berlaku sejurus tamat perlawanan antara Selangor dan Kelantan malam tadi. Mangsa Cik Karma Sulaiman, 39 tahun dari Bacok, Kelantan, bekerja sebagai pegawai keselamatan. Menurut Ketua Polis Daerah Shah Alam, ACP Nur Azam Jamaluddin, mangsa duduk di aras 5 stadium berkenaan ditemui pasukan paramedik ketika mengalami sesak nafas. Bagaimanapun, ketika ditanya, mangsa memaklumkan keadaannya stabil, namun ketika mahu keluar dari stadium selepas tamat perlawanan, mangsa rebah sewaktu menghampiri gerai menjual cenderamata sebelum meninggal dunia. Mayat mangsa dibawa ke Hospital Tuanku Ampuan Rahimah Klang untuk pemeriksaan lanjut. Dalam hari itu, berlaku sedikit kekecohan di luar stadium sejurus tamat perlawanan selepas penyokong kedua-dua pasukan melakukan provokasi. Namun ia berjaya disuraikan pasukan simpanan persekutuan FRU. Seorang penyokong Selangor dilaporkan cedera di kepala, dipercayai dibaling dengan objek keras dan dirawat di Hospital Tuanku Ampuan Rahimah. Laporan penuh keputusan perlawanan akan kami bawakan di segmen sukan sebentar nanti.